Selepas 6 tahun hidup sebagai ibu tunggal, penyanyi Jacqueline Victor kembali bergelar isteri. Penyanyi pop dan R&B itu dilaporkan memilih seorang pensyarah, Calvin Samuel, sebagai teman hidupnya. Berita gembira perkahwinan ibu dua anak itu dikongsi penyanyi Sheila Amzah menerusi Instagram Story. Jacqueline kelihatan tampil anggun mengenakan gaun berwarna putih, manakala Calvin segak bergaya dengan sut lengkap. Turut diundang ke majlis perkahwinan tertutup itu termasuk Datuk Ramli MS, Tomo, Niki Palikat, Marsha Milan dan Siti Nurdiana. Perkahwinan Jacqueline sebelum ini dengan pemuda dari Amerika Syarikat AS, Sean Rivera, hanya bertahan 5 tahun selepas pasangan itu bernikah pada 2014. Mereka dikurniakan dua anak iaitu Chona Josiah Rivera dan Molly Margarita Rivera.